Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuma nak kongsikan sikit mengenai solat duha. Waktu solat duha ialah kira-kira 26 minit selepas habisnya waktu subuh dan berlanjutan sehingga kira-kira 15 minit sebelum masuk waktu zuhur. Dan yang kedua, Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan solat duha sebanyak 4 rakaat, iaitu 2 rakaat bagi setiap satu salam. Dan di akhirat nanti disediakan pintu yang khusus bagi mereka yang istiqamah menunaikan solat duha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.